Tapi kan pula yang berlakon tu memang mantap lah. Mantap! Apa pendapat Inari tentang filem Sharif ni? Saya tengok dengan expectation yang sangat tinggi lah sebab review-review dekat social media kan tinggi kan. 8/10, 9/10, 10/10. Ni cerita yang layak macam nak ke? Macam, dia kan selalu bandingkan kan. Cerita Malaysia dengan cerita Korea, cerita Hollywood. Cerita dia best. Macam Syafiq Yusof punya nickname lah. Raja plot twist. Cerita dia berplot twist pada hujung-hujung. Dia bagi hint sikit. Lepas tu nanti dia reveal. Tu tengok ada lagi second reveal. So dia ada dua plot twist dalam satu filem. Benda tu susah tau nak buat sebenarnya. Bagi penonton kalau kita tengok kan, dia jadi macam terus nak agak cerita ni. Oh, lepas ni jadi apa? Lepas ni jadi apa? Dia jarang orang tengok just nak tengok. Dia mesti agak. Best lah. Walaupun ada beberapa part yang macam pelik, macam cringe. Kalau namanya pelakon dan cantikkan pula yang berlakon tu memang mantap lah. Mantap! Baik eh. 7/10? Saya rasa dia satu filem yang orang ramai boleh tengok, orang awam boleh tengok dengan boleh enjoy cerita ni. Sebab mesej dia jelas, apa yang dia nak cuba sampaikan jelas. Syafiq Yusof macam dia dah master formula untuk buat filem blockbuster lah. Plot twist ni kalau nak buat, kalau silap seorang penulis skrip tu buat, dia boleh jadi macam terlalu obvious. Tapi dalam filem ni saya perasan dia habiskan satu babak dengan hint something yang akan diselesaikan di babak-babak akan datang. Dia tak sepenuhnya selesaikan satu masalah dalam certain-certain babak je. Sesiapa yang tengok Sharif pun akan cakap thumbs up lah untuk lakonan Syafiqan. Yang tu saya tak berapa nafikan lah. Tapi lagi satu yang menangkap perhatian saya, lakonan Elizabeth Tan sebagai seorang mak kan. Dalam saya tahu Elizabeth Tan memang banyak berlakon filem aksi, tapi saya rasa macam first time dia bawa watak yang sebagai seorang ibu. Elizabeth Tan memang menyelah lah dalam filem Sharif ni. Rating saya bagi 7 jugalah. 7/10.